Jom belajar bersama Teacher Fatin. Cuba kawan-kawan lihat, ini gambar apa ya? Pandainya. Ini ialah Upin dan Ipin dengan rakan-rakannya, iaitu Ehsan, Mail, Fizi, Jarjit, Meme dan Susanti. Apa yang kita nak belajar kali ini ya? Jom sama-sama dengan teacher. Assalamualaikum semua. Hari ini kita teruskan pembelajaran kita sempena dengan Bulan Kemerdekaan Negara kita yang bertajuk Pakaian Tradisional Tiga Kaum Utama di Malaysia. Akhir pembelajaran pertama, kanak-kanak dapat menyebut nama pakaian bagi setiap kaum, iaitu Melayu, Cina dan kaum India. Kedua, kanak-kanak dapat memperagakan pakaian tradisional mengikut pilihan masing-masing. Mari kita pelajari apakah pakaian tradisional untuk kaum Melayu. Pakaian tradisional kaum Melayu lelaki ialah baju Melayu, dan pakaian tradisional kaum Melayu perempuan ialah baju kurung. Mari kita pelajari pula pakaian tradisional kaum Cina. Pakaian tradisional kaum Cina lelaki ialah senfu, manakala pakaian tradisional kaum Cina perempuan ialah qiongsam. Biasanya, pakaian tradisional kaum Cina berwarna merah dan biasanya dipakai pada setiap kali perayaan Tahun Baru Cina. Seterusnya, pakaian tradisional untuk kaum India. Pakaian tradisional kaum India lelaki ialah dhoti, dan pakaian tradisional kaum India perempuan ialah sari. Mari kita sebut semula enam pakaian tradisional yang telah pelajari hari ini. Baju Melayu, baju kurung, senfu, qiongsam, dhoti dan sari. Seterusnya, aktiviti kali ini ialah memperagakan pakaian tradisional pilihan kawan-kawan.
Sebelum itu, ingat pesanan teacher. Kita perlu saling hormat menghormati antara satu sama lain supaya kita hidup dengan aman dan harmoni. Terima kasih. Setakat ini saja pembelajaran kita pada kali ini. Jumpa lagi. Bye kawan-kawan.